Video ini ditaja oleh Olive House Kulim. Dalam hadis-hadis lain Nabi jawab juga, tanda kiamat juga, kejahilan tentang agama ni berleluasa dalam masyarakat Islam. Orang Islam sendiri tak erti agama, tak mau ngaji agama, baca Fatihah semayang pun tak betul, takbir semayang pun tak betul, doa Allahu Akbar, Allahu Akbar, mana wahu Allahu Akbar, bukan Allahu Akbar. Tak ngaji Allahu Akbar, aish Allahu ka Allahu. Saya berceramah, ada panggil tu Arab berceramah orang Lubnan tempat saya 2-3 minggu lepas. Dia duk ceramah tentang ilmu. Lepas tu saya tutup majlis tu cakap Melayu lah. Dia ceritalah tentang takbir ni. Ramai orang-orang kampung kita takbir tak betul. Duk Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekali nak rokok pun Allahu Akbar, Sami'allah liman hamidah, Allahu Akbar. Saya duk kata tak, kalau takbiratul ihram semayang tak sah dah. Pasal tukar ha kepada waw, Allahu bukan Allah wa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saya duk cakap-cakap tu, dia duk tanya kawan dia atau Arab. Dia kata apa Datuk, kata Datuk duk habak ni lah, Allahu lah Allah wa. Dia sudah-sudah semayang jalan dia kata, dia kata bagus dah tu, hak tu tu dia kata. Orang Arab padahal betul, bukan dekat orang Melayu. Tuan dia, saya kata, dia ingat orang Melayu saja. Bagus dia kata benda tu, kenapa dia main tak? Dia Allahu Allah. Maksud apa? Tadika pun tak betul. Patut di tadika betul dah. Allahu Allahu. Saya panggil cucu saya umur 7 tahun ngaji tadika. 6 tahun. Ha. Umpuan kata, takbir nak. Jadi nak dengar? Jadi ni tuan. Allahu Akbar. Eh, wa. Bukan wa lah cikgu. Allahu Akbar. Ikut. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bukan Allah wa Akbar. Dia kata, ngaji tarika nak ajak wa Akbar, wa Akbar. Tak, tak boleh. Ikut. Allahu Akbar. Saya ulang banyakkan 10 kali. Jangan, jangan wa akbar, tak boleh. Hu akbar, hu akbar, bukan wa akbar. Saya pergi Kuala Lumpur, duduk esok dia telefon. Hello, ya. Jadi. Ni dengar nak takbir ni, betul tak betul? Allahu akbar. Ha, itulah baru cucu jadi betul. Bukan wa akbar, hu akbar. Ni, tadika-tadika ni kena betul. Kalau tak betul, sampai tua tu. Wa akbar, wa akbar. Allah, Allah wa akbar. Allah wa akbar. La ilaha illallah. Takbiratul ihram ini rukun. Allahu akbar tu ada 8 huruf, alif lam lam ha. 4. Alif kabara akbar. Kena 8 cukup. Kalau tambah jadi 9 tak sah. Allahu Akbar. Tambah satu lagi. Ataupun tukar huruf ha, tukar waw. Allahu Akbar. Takbir tak ihram. Oh, takbir kita nak rokok sujud tu tak sangatlah tu. Takbir intiqalat bukan rukun. Takbir tak ihram rukun. Cuma ngah. Ah, makna takbir juga nak dengar. Allahu Akbar. Makna semayang lama mana dah pernah dia takbir. Semayang dulu, lepas nikah dengan Pak Ngah dulu semayang begitu. Pak Ngah baru kata juga, nah kesian lah Mak Ngah. Oi, semayang Mak Ngah, Allah tak terima. Awak takbir tak betul. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi kata, antara tanda kiamat, orang Islam sendiri jahil tentang agama ni. Tuan-tuan balik betul cucu-cucu tu. Takbir
Allahu Akbar, bukan wa akbar.